Hey guys, welcome back to our channel. Hello. So hari ni kita nak pergi satu kedai breakfast yang antara tu famous dekat Ipoh. Nama dia? Sahimi Cafe. Sahimi Cafe. Oh, ini ada satu. Ngam-ngam. Macam kenduri keretanya. Ambil yang orang, batu. Halo. Hai. Ada nak cakap apa-apa kah? Ya. So, right now kita dekat Sahimi Cafe. Tu, dalam pun dah penuh. Dua lagi beratur sampai ke tempat parking. Tengok tempat parking je. Oh, bunyi ramai. Berapa minit? Kita rasa berapa minit kita kena tunggu sebelum makan? 30? 30. Ha, ya. Kita turun. Makanan ni ada apa? Oh, ni lah. Pikari dah. Pikari. Sedap. Cheap meal dah. Ni nak pikari satu. Tulis ni, tulis nombor satu. Apa? Haa. Boleh? Ya, tu je? Nak ambil sini. Ambil lah. Wow. Dah sampai. Roti apa tu? Roti apa? Roti ni roti menggali. Ni spaghetti tomato. Hush, breakfast makan spaghetti. Apa? Ni mikari. Mikari, okey. Nak makan dah ke? Okay, cuba try. Hmm. Okay ke? Ya. Nak? Big boy. So macam mana? Tahu. Tahu. Okey. Teman-teman. Ui, sedap lah ni kan? Kadang-kadang kita komen sebab tak suka tau. Ini komen memang sedap. Betul? Ya. Yeah. Lagi sedap daripada yang ni cari rasa dulu. Ya. So, macam mana? Macam mana sekarang? Pinggan nak mampu. Ya? Yeah. Silap air lah. Air breakfast makan spaghetti. So macam mana? Sahimi Cafe? Try lah minum kopi je. Macam dia macam unik. Mi kari dia sedap. Spaghetti dia biasa lah. Spaghetti dia masam-masam. Tapi mi kari dia best. Sumpah. Kuah dia. Sini. Okay. Bye-bye.